Okay, hari ni aku nak ajar satu tips untuk nampakkan video lebih cinematic, iaitu 3D tap. So aku akan tunjukkan beberapa klip video yang nampakkan perbezaan antara video yang nampak normal macam random tourist punya video dan juga video yang nampak cinematic. So tengok video dulu. Macam video yang korang boleh tengok tadi, kebanyakan beginner ataupun random tourist, dia just akan rakam panning ataupun tilting yang daripada kiri ke kanan ataupun atas ke bawah. So kalau orang yang dah mahir pula, dia akan tahu cara nak guna 3D tap sebab kita nak nampakkan kedalaman 3D tu. So kalau nak rakam video, buat macam tadi, lebih nampak lagi cinematic.